Hi guys, welcome to QPack. So hari ni saya nak tunjukkan tiga jenis packaging. Okay, packaging tu dia sesuai untuk pakaian macam telekung, tudung, baju-baju macam baju kurung lah guys. Okay, so ada tiga jenis. So first thing adalah okay, packaging ada ziplock yang kita dipanggil LDP zipper bag. Okay, so you all boleh nampak tak? Okay, dekat sini ada ziplock. Dekat bahagian ni, dia ada design sendiri. Okay. Kedua, okay. So, packaging adalah dia kita panggil zipper bag. Okay, so dia ada zipper dekat bahagian atas. And then dia nampak macam kain lah. Okay, so dia ada design sendiri. Okay. The final one. Okay, so you all nampak tak? Yang ni dia nampak macam plastik kan? Okay, dia actually adhesive tape bag. Okay, so dekat yang tepi ni ada yang satu tape lah. Kita boleh lekat macam tu. Okay, yang ni pun dia ada jenama sendiri. So, that's all guys untuk tiga jenis packaging. So, thank you for watching. Bye-bye.